مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نور شمس العرفان ومحبة أسرار القرآن المنقذ العظيم والمرشد الحكيم إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, yang pertama kali saya minta maaf terlambat ya, sebab baru first time datang ke Subang Jaya ini. Langsung naik taksi, driver dia pun baru first time ke Subang Jaya. Tapi alhamdulillah, insyaallah dengan pertemuan kita sekarang ini pertemuan kerana Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kita nanti juga berpisah kerana Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita termasuk orang-orang mendapatkan berkah dari Nabi Muhammad SAW dan berkah daripada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, sebelum saya datang ke sini saya dapat informasi bahwasanya saya nanti akan mengisi ceramah. Yang mendengarkan ceramah ini semua dah jadi ustazah. Jadi kak semua ni ustaz dah hari-hari pergi majlis ilmu. Dah ada yang punya madrasah, ada yang punya pelajar, ada yang punya anak dia dah belajar tahfiz. Sebab itu dia minta jika ustaz untuk memberikan sesuatu yang baru. Lepas tu saya cakap, kalau semua ustazah kat sini, sepatutnya saya belajar kat mereka. Tapi insyaAllah yang namanya ilmu, kita kena mencari ilmu daripada lahir sampai masuk ke dalam liang kubur. Dan alhamdulillah kita masih menuntut ilmu sebab Nabi Muhammad SAW diutus oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai guru kita. Nabi Muhammad SAW dalam sabdanya, "Innama bu'itsu mu'alliman." Aku tak diutus oleh Allah Subhanahu wa taala melainkan sebagai guru, sebagai pengajar. Dan kemudian hadis yang lain Nabi Muhammad SAW juga menyebutkan, "Innama bu'itsu liutammima makarimal akhlaq." Aku diutus selain kecuali hanya nak menyempurnakan akhlak. Berarti zaman jahiliyah dahulu dah ada yang namanya akhlak. Zaman jahiliyah dulu sudah tahu yang namanya moral. Zaman jahiliyah dulu sudah tahu ada yang namanya saling menghormati satu sama lain. Sebab itulah Nabi Muhammad SAW diutus untuk menyempurnakan akhlak. Kalau ada orang yang bertanya macam mana Ustaz zaman jahiliyah, kan kita tak boleh nak ikut zaman jahiliyah. Apa kebaikan zaman jahiliyah? Zaman jahiliyah salah satu kebaikannya adalah mereka menghormati tamu. Mereka kalau ada tamu datang tempat mereka, mereka akan belikan apa saja keinginan tamu tersebut untuk makanan. Itu yang pertama. Dan yang kedua, ketika tamu itu datang, mereka tak akan bertanya nak datang sampai berapa hari, kemudian nak pergi ke mana. Dia tak akan tanya. Sampai 3 hari duduk dekat rumah dia, baru dia tanya, lepas ni nak pergi ke mana. Berbeza dengan kita, baru datang lagi. Baru datang nak makan apa, nak makan ni. Kamu ni banyak soalan lah, banyak minta, banyak ni, banyak tu, macam-macam. Itu Nabi Muhammad SAW diutus oleh Allah untuk menyempurnakan akhlak. Dan kemudian akhlak yang kedua adalah mereka orang jahiliyah selalu menjaga perempuan mereka. Kalau kita dengar baca dalam sejarah, mereka adalah orang yang suka mengubur budak-budak perempuan, betul. Tetapi kalau dia dah menjaga perempuan, isteri dia, ibu dia, makcik dia, nenek dia, dia akan jaga. Selama itu perempuan, tak boleh ada satu orang pun nak usir dia. Itu akhlak terdahulu. Dan kemudian Nabi Muhammad SAW ketika diutus oleh Allah Subhanahu wa taala, Nabi Muhammad diutus dengan akhlak yang mulia, sehingga Nabi Muhammad dapat gelaran oleh Allah Subhanahu wa taala, "Wa innaka la'ala khuluqin 'azim." Engkau adalah orang yang memiliki budi pekerti yang sangat luhur, akhlak yang sangat mulia.
Dan kemudian apa kena mengena Nabi Muhammad SAW dengan tajuk yang akan kita buat, wanita pendidik dalam Islam. Di sini kita muslim dan muslimat, Allah Subhanahu wa taala memberikan satu darjah yang sama. Ketika seseorang lahir daripada ibunya dan kemudian mengucapkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, semua yang mengucapkan kalimat tersebut akan menjadi saudara. Dan kemudian semua yang mengucapkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ketika dia berzikir sama di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ketika dia salat sama di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ketika dia zakat sama di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Di dalam ibadah semua sama. Yang berbeza hanya ketika kita bermuamalah. Itu perbezaan antara lelaki dan perempuan. Jadi saya dah sering mendapat panggilan macam mana kita sekarang nak setarakan gender lelaki dan perempuan. Banyak kes-kes macam itu, terutama beberapa bulan lepas ada hari wanita internasional kalau tak silap saya. Itu pun dapat jemputan untuk berbicara tentang perempuan. Dan di sini Nabi Muhammad SAW telah mengajarkan bahwasanya Islam adalah agama bebas tapi ada had. Di dalam agama Islam kita boleh berpendapat, di dalam agama Islam kita boleh bermuamalah, di dalam agama Islam kita boleh berbisnis, di dalam agama Islam kita boleh beribadah, tapi semua itu ada had-had tertentu. Dan yang perlu kita ketahui bahwasanya umat Islam adalah umat yang berilmu. Wanita Islam, wanita yang berilmu. Pemuda Islam, pemuda yang berilmu. Belia Islam, belia yang berilmu. Perempuan Islam pun sama perempuan yang berilmu, begitu juga laki-laki Islam, laki-laki yang berilmu. Sebab itu ayat yang pertama kali turun Allah sebut Iqra, umat yang membaca. Tapi kenyataannya, mengapa sekarang umat Islam mengalami kemunduran yang luar biasa? Kenapa sekarang orang takut dengan Islam, Islamofobia? Kenapa orang sekarang takut dengan namanya hijab? Kenapa orang sekarang takut kalau perempuan hijab, kalau lelaki dia akan takut dengan janggut? Ada lagi beberapa negara yang dia takut dengan serban. Ada lagi yang dia takut dengan imamah yang letak dekat kepala dia. Ada lagi beberapa negara yang takut dengan kalau lelaki pakai jubah, kalau perempuan pakai abaya. Mengapa sampai terjadi seperti itu? Di sini Dr. Al-Buti telah menjelaskan. Orang-orang orientalis ketika ditanya kenapa Islam boleh bangkit pada zaman selepas Nabi Muhammad SAW 300 tahun, kemudian lepas itu menguasai Spain 500 tahun, setelah mereka teliti bahwasanya kuncinya ada pada perempuan. Sebab ulama-ulama terdahulu, salah satunya adalah Imam Syafi'i. Mungkin kawan-kawan kenal Imam Syafi'i siapa? Kawan-kawan kenal, semua guru dari ini ustazah. Imam Syafi'i, yang mendidik Imam Syafi'i sampai menjadi Imam Syafi'i adalah ibu dia. Hanya ibu dia. Imam Anas bin Malik, Imam Malik bin Anas. Siapa yang mendidik? Ibu dia. Imam Malik bin Anas, waktu anak masih baby, ayah dia pergi. Dia tinggalkan istri dia 15 tahun. Dia tinggalkan. Ibu dia didik anak tersebut, terus dididik sampai umur 11 tahun boleh berfatwa, 15 tahun dan mengajar ulama-ulama besar. Sampai suatu masa ayah daripada Imam Malik ini datang ke rumah, ketuk pintu, yang buka pemuda. Ketika yang buka pemuda tersebut tak tahu siapa orangnya, dipersilahkan masuk. Kemudian diberitahu ibunya ada tamu. Ibu cakap, okey silakan anak, sebab dia nak mengajar dekat masjid. Okey silakan pergi. Dia pergi dekat masjid. Dia tak tahu siapa. Ketika itu dah jadi watak lelaki dia. Kita tak boleh nak hide lagi.
Jadi kalau tengok ada orang duduk dengan istri dia lelaki, confirm dan marah-marah, tak banyak soalan terus marah-marah. Kenapa kau masukkan lelaki ini membebel lelaki? Dia diam je. Ketika suami tersebut membebel dekat ibu Imam Malik bin Anas, azan. Lepas azan, istri tadi mengatakan, wahai suamiku dah azan, silakan datang ke masjid. Dia tak beritahu pun siapa pemuda tadi. Datang ke masjid. Suami dia. Selepas sholat berjamaah di masjid, ada orang duduk dekat depan, semua orang duduk belakang dia, duduk berhalaman. Lepas dia tanya dekat orang, siapa ni masih muda dan mengajar dekat Masjid Nabawi? Dia luar biasa. Dia cakap nama dia Malik bin Anas. Dia tak perasan lagi dia ni Anas. Macam mana? Dia pun ikut duduk dekat situ. Lepas dia ikut duduk, dia dengar ceramah tu, oh hebatnya anak muda ni. Selesai, dia balik awal. Dia balik awal, balik lagi dekat rumah ni, isterinya dah siapkan makan. Lepas tu dia bercerita, oh hebat dia budak tadi tu, berceramah tentang fiqah, menjelaskan macam ni, orang semua suka dekat dia. Semua dia puji. Lepas tu ada orang ketuk pintu. Waktu orang tu ketuk pintu, dia buka, orang tadi. Lepas tu ibu tadi cakap, engkau tahu hai suamiku siapa yang bercakap tadi? Dia adalah anak engkau yang kau tinggal 15 tahun. 15 tahun seorang anak boleh jadi imam ahli madhab. Sampai sekarang madhab Maliki dipakai termasuk 4 madhab. Yang didik siapa? Ibu dia. Imam Syafi'i siapa yang didik? Ibu dia. Ada beberapa ulama dekat Yaman pun yang sampai sekarang hebat jadi mufti-mufti besar. Siapa yang didik dia? Ibu dia. Sampai dia sepatutnya kalau di Arab itu gelaran itu ayah, anak akan ikut gelaran ayah. Tapi kerana satu ulama ni, ayah dia dah meninggal masa dia kecil, ibu dia yang didik dia sampai gelaran tu gelaran ibu dia. Dia tak pakai gelaran ayah dia. Sampai semua orang kenal. Orang hebat. Itu membuktikan bahwasanya al-um madrasatul ula. Ibu atau wanita adalah madrasah yang pertama kali untuk seorang lelaki. Sebab itulah Allah Subhanahu wa taala ketika menyebutkan di dalam ayatnya ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, maksudnya bukan berarti lelaki ini boleh nak menindas perempuan, tak. Qawwamuna di sini lelaki kena bantu perempuan nak buat apa? Lelaki kena betulkan perempuan ketika berbuat salah. Sebab di hadapan Allah Subhanahu wa taala kedudukan kita sama. Dan ketika Islam maju, orang orientalis mengatakan yang kena kita hancurkan pertama kali adalah perempuan. Kenapa kita kena hancurkan perempuan? Orang orientalis tadi tulis dalam buku dia Weather of Islam, kemana Islam mengarahkan seseorang. Dia cakap Islam maju dan bangkit sebab dia mengajarkan spiritual dan yang kedua akhlak. Dua perkara ini yang boleh bangkitkan umat Islam. Dan dua perkara ini akan selalu ada dekat dalam rumah. Dan siapa yang selalu dekat ada dalam rumah? Perempuan, ibu mereka. Ketika itu dia rosakkan semua. Dalam istilah bahasa Arabnya khatul mu'akis. Mereka orientalis ini mereka pelajari Islam, apa yang boleh dilakukan oleh umat muslimat dan apa yang tak boleh. Yang tak boleh dia ambil susun sebagai sistem, metode, kaedah. Tidak boleh di dalam Islam. Dia akan rubah stylenya di dalam modern kita sekarang ini, bentuk yang boleh. Contohnya, dulu perempuan kena pakai hijab, sekarang dibuat style baru. Tak perlu pakai hijab. Kalau pakai hijab buat apa? Pakai shampoo wangi-wangi, orang tak nampak rambut. Nak dye rambut, siapa yang nak nampak? Tak, kalau nak nampak untuk suami dia bosan. Buat apa Allah ciptakan kau cantik? Semua orang nampak. Itu semua cara-cara mereka nak rosakkan perempuan. Sebab kalau perempuan dah rosak, keluarga dia dah rosak, semuanya akan ikut rosak. Sebab ibu adalah orang yang pertama di dalam mendidik. Dan Nabi Muhammad SAW
memiliki sahabat perempuan yang sangat hebat. Nabi Muhammad SAW juga memiliki istri-istri yang hebat. Bahkan tuan-tuan perempuan, Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, para ulama mengatakan 1/3 dari agama Islam hasil daripada riwayat Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Sayyidatuna Aisyah hidup bersama Nabi Muhammad SAW. Sampai beberapa istri Nabi Muhammad SAW dah sangat tua, dia cakap, hari aku bagi dekat Sayyidatuna Aisyah. Sebab Sayyidatuna Aisyah ketika bersama Nabi Muhammad SAW selalu bertanya, wahai baginda macam mana ini, wahai baginda macam mana ini, wahai baginda macam mana ini, sehingga semua dapat ilmunya dari Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Dan kemudian yang kita kenal 4 mazhab tadi, 2 daripada pemimpin mazhab, Imam Syafi'i dan Imam Malik, siapa yang mendidik? Ibu mereka, perempuan. Kemudian ada lagi yang namanya mazhab Zaidiyah. Mazhab Zaidiyah ini ada di Yaman, tapi tak terpakai di tempat-tempat lain. Mazhab Zaidiyah ini didirikan oleh Imam Zaid. Tapi Imam Zaid ini ketika meninggal, dia tak punya anak lelaki. Dia hanya ada 1 anak perempuan sahaja. Dan anak perempuan itu yang sambung lagi mazhab Zaidiyah. Seorang perempuan, dia tulis kitab berjilid-jilid dalam menggunakan bahasa Arab sehingga tersusun mazhab. Itu menunjukkan bahwasanya lelaki dan perempuan di sisi Allah Subhanahu wa taala semua sama. Kalau ada orang-orang yang mengatakan perempuan itu kurang akalnya, macam mana kita nak menanggapi perkara tersebut? Perempuan kurang akalnya, lelaki akan kurang imannya. Itu dah takdir Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kalau dia kurang bertemu dengan kurang, dia akan menjadi sempurna. Sebab Nabi Muhammad SAW bersabda, tidak sempurna iman seorang lelaki kecuali selepas dia menikah dengan perempuan. Ada orang nikah dengan lelaki? Ada sekarang nih, baru nak bermula. Sebab dah akhir zaman. Dan Nabi Muhammad SAW menyebutkan tidak sempurna iman seseorang kecuali telah menikah dengan perempuan. Nabi tutup hadis tersebut, falyattaqillah fi nisfil baqi. Bertakwalah untuk iman lagi yang sisanya tadi. Jadi membuktikan lelaki ini belum full lagi iman dia kecuali ketika dia berkahwin. Dan kemudian orang-orang orientalis juga mengatakan di dalam kitab yang sama, mereka gunakan wanita sebagai senjata. Karena wanita diciptakan, orang itu akan cari dia. Tabiat watak normal dia, orang akan cari wanita. Jarang wanita yang cari laki. Ada, tapi sedikit. Tapi yang paling banyak lelaki yang cari wanita. Tak kisah umur dia 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun, selama nama dia lelaki, dia akan cari wanita. Jarang wanita akan cari lelaki. Ada, tapi jarang. Sebab itulah orang-orang orientalis mengatakan kita kena rosakkan sesuatu yang dicari. Kalau orang itu akan mencari, dia akan habiskan semua tenaganya, semua uangnya untuk menghasilkan apa yang akan dia cari. Dan di dalam agama Islam, agama yang menjaga tentang kehormatan seorang wanita, menjaga kehormatan seorang perempuan. Ketika itulah orang-orang orientalis yang mengatakan kita kena rosakkan wanita mereka tersebut. Cara merosakkan mereka pun dengan cara Islam. Dalam kitab tadi pun sama, telah menjelaskan Islam adalah agama yang penuh pengajaran. Sebab itu ayat mereka turun, Iqra, baca. Macam mana kita buat? Mereka buat sekolah khas untuk perempuan. Diajarkan metode mereka, cara mereka yang berubah dan berlawanan dengan agama Islam. Dalam bahasa Arab istilah dia tadi khatul mu'akis. Kalau dalam agama Islam dia tak boleh, mereka akan buat perkara itu boleh. Sampai mereka telah berhasil, ketika itu mereka akan bebaskan perempuan-perempuan tersebut yang akan merosakkan umat Islam. Oke, kalau kita dah tahu sistem orang-orang orientalis nak merosakkan agama Islam, kita dah tahu tujuan mereka adalah wanita,
macam mana cara memutar sejarah kembali bahwasanya wanita-wanita Islam adalah wanita yang kuat. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam Al-Qur'an, "Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa." Hidup di dunia semuanya penuh fitnah. Tapi yang paling teruk mengalami fitnah adalah lelaki. Sebab Allah Subhanahu wa taala sudah sebutkan di dalam ayat yang tadi, zuyyina linnas, telah diberikan hiasan untuk semua umat manusia hubbus syahwat. Dia punya syahwat tuh lebih dia utamakan daripada perkara yang lain. Yang namanya syahwat di sini bukan hanya tentang nafsu, tak. Yang namanya syahwat di sini arti makna syahwat adalah keinginan. Dia nak beli kereta pun nama itu syahwat. Dia haus, tak ada air kecuali arak dekat situ, dia nak minum arak tersebut, itu namanya syahwat. Segala sesuatu yang dia inginkan dalam jiwa dia namanya syahwat. Sebab itu ayat Al-Quran Allah mengatakan, zuyyina lin-nasi hubbus syahwat. Yang pertama kali apa? Minan nisa, perempuan. Sebab itulah orang-orang tadi tahu orang perempuan yang akan selalu dicari. Sebab itu adalah ajaran Allah Subhanahu wa taala yang disampaikan oleh Nabi Muhammad SAW. Dan ketika Nabi Muhammad SAW bersabda kepada para sahabatnya, aku tak tinggalkan kalian fitnah yang lebih teruk daripada perempuan. Betul, sesuai dengan ayat Allah Subhanahu wa taala. Mengapa? Sebab nanti akhir zaman akan ada orang-orang yang nak rosakkan perempuan muslimat. Yang perempuan muslimat tersebut dia akan lupa mendidik anak-anaknya di dalam rumah, sehingga anak-anak menjadi muslim yang tak tahu agama, muslim yang tak tahu menjaga apa itu Islam, muslim yang boleh menjadi Islamofobia. Beberapa bulan lepas ada orang buat hitungan kalkulasi di Mesir, banyak pemuda dan pemudi yang keluar dari agama Islam, mereka ikut aliran ateis. Macam mana boleh terjadi dengan itu? Padahal Mesir adalah tempat ilmu. Orang kalau dah sebut nama Mesir tu, orang dah takut. Sebab ketika cucu Nabi Muhammad SAW, Sayyidatuna Zainab, ketika itu dah semua keluarga dia dibunuh, dia nak lari ke mana? Dia tanya kepada Sayyidina Abdullah bin Abbas, sahabat Nabi Muhammad SAW. Sahabat Nabi Muhammad SAW, Sayyidina Abdullah bin Abbas yang terkenal sebagai penganalisis Al-Quran, ahli tafsir Al-Quran, dapat gelaran lautnya ilmu Al-Quran, mengatakan, wahai cucu Nabi Muhammad SAW, engkau pergilah ke Mesir, sebab di Mesir ada orang-orang yang cinta kepada keluarga Nabi Muhammad SAW, yang murni, ikhlas dan tak nak imbalan apa-apa kecuali hanya kerana Allah Subhanahu wa taala. Ketika itu pergilah Sayyidatuna Zainab pergi ke Mesir. Ketika pergi, Sayyidatuna Zainab juga mengajarkan semua muslimat di Mesir, sampai muncul tokoh Sayyidatuna Nafisah, gurunya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i kalau disebut siapa gurunya, dia akan sebut Sayyidatuna Nafisah. Dia akan bangga dengan guru perempuan dia. Seorang guru yang hebat, murid dia satu, tapi jadi imam mazhab. Dan insya Allah yang ada dekat sini semua nanti punya murid-murid yang sehebat Imam Syafi'i, insya Allah. Dan kemudian ketika ditanya kenapa mereka berubah ke ateis, mereka mengatakan mereka dah bosan kalau mereka pakai simbolik agama ni, orang akan cap dia ni teroris. Oh ni teroris, oh ni teroris ni. Sampai dia suruh mak dia tak payah pakai hijab lama, malu aku jalan. Kakak dia cakap tak payah pakai hijab dia, pakai je skirt, tunjukkan bahawa selain kau dia cantik. Wanita ni perhiasan dunia, kena buat lah macam tu supaya orang nampak. Sebab tak ada lagi dah pendidikan, dah hancur. Sebab itu kita tengok dunia Islam sekarang ni, yang mereka hancurkan adalah pusat-pusat Islam. Semua negara, Yaman, Suriah, Libya ni negara yang terkenal penghasil tahfiz Quran paling banyak di dunia. Di Libya setiap tahun pasti ada berpuluh-puluh ribu orang yang hafal Al-Quran. Dan mereka yang pertama kali mereka hancurkan Libya. Begitu juga dengan Tunis, begitu juga dengan Syam,
Yang namanya Syam nih, Suriah, Lebanon, Palestina, itu dulu semua satu kerajaan, Syam. Dan kemudian Yaman. Semua dihancurkan oleh orang-orang Yahudi dan Nasrani, sebab Allah mengatakan di dalam Al-Quran, walan tarda ankal yahudu walan nasara. Takkan pernah sekalipun orang Yahudi dan orang Nasrani ini rela terhadap agama kalian. Dia tahu orang Islam ini takkan tunduk kepada orang Yahudi dan Nasrani, tapi dia buat sekolah dia buat orang-orang orientalis, dia buat orang-orang liberal, dia buat orang-orang sekuler. Coba perhatikan kawan-kawan, setiap mereka buat sekolah seperti itu, yang paling banyak tenaga pengajar perempuan. Yang mereka nak rusakkan umat, tak ada satu cara dia yang paling hebat kecuali perempuan. Sebab Allah dah sebutkan yang namanya perempuan dalam darjah yang pertama, zuyyina linnasi hubbu syahwati. Yang pertama Allah sebut minan nisa, perempuan. Kalau perempuan dah baik, semuanya akan baik. Kalau perempuan rusak, semuanya akan rusak. Itulah tujuan mereka nak merosakkan umat Islam. Cara dia dengan merosakkan perempuan terdahulu. Lepas mereka rosakkan perempuan, anak dia akan ikut emak dia, anak dia akan ikut ibu dia. Kenapa? Sebab ayah dia akan sibuk. Allah Subhanahu wa ta'ala perintahkan ayahnya untuk mencari nafkah yang halal. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala berikan perintah kepada Muhammad SAW untuk menjadikan ibu ini sebagai pengajar anak mereka. Sekarang realitinya, Nabi Muhammad SAW dah sebutkan nanti di akhir zaman lelaki dan perempuan akan busy sampai lupa dengan anak dia. Terbukti ke tak? Ayah bekerja, ibu bekerja, anak letak dekat mana? Dekat orang lain. Tapi kalau kita punya kereta yang mahal, BMW, Porsche, Jaguar, ada tak kita letak kunci dekat orang lain? Tak ada. Takut calar lah Ustaz. Takut nanti dia tak boleh nak start macam mana. Takut nanti tidak boleh macam-macam. Tapi anak dia yang nanti boleh tuntut dia dekat akhirat, yang nanti boleh protes pada Allah Subhanahu wa ta'ala, dia letak dekat orang lain. Itu semua fakta yang terjadi, realiti dalam kehidupan kita. Nabi Muhammad SAW dah sebut dah. Kita tak perlu nak meninggal, kita tak perlu cakap Ustaz ni nak salahkan kita semua, tak. Kita bercakap apa yang Nabi Muhammad SAW dah bagi tahu dekat kita. Kita lihat sekarang semua terjadi seperti itu. Ada beberapa negara yang diwajibkan lelaki menikah dengan perempuan. Sebab negara tersebut dah kurang dia punya penduduk. Sebab lelaki busy, perempuan busy. Tak ada keturunan. Sampai satu bandar dia tutup sebab tak ada orang lagi. Hidup dia, anak isteri dengan suami, 3. Lepas tu dia punya anak, tak kahwin lagi. Busy ke dia. Sampai dia tutup satu bandar di satu negara. Negara itu adalah negara yang sangat maju, negara yang kuat ekonominya. Ditutup satu bandar sebab apa? Sebab tak ada yang tak nak menikah. Lelaki dia busy, perempuan dia akan buat busy. Sekarang mereka buat undang-undang, lelaki wajib nikah dengan perempuan dan wajib punya anak. Sebab mereka tengok cara mereka, tak boleh nak buat negara mereka sukses terus-terusan. Tak boleh. Ada lagi beberapa negara yang mereka mengatakan cukup 2 anak saja, tak boleh lebih tanggung sendiri. Semakin turun lagi penduduk mereka, sekarang dia rubah lagi peraturan, wajib punya anak 3, negara tanggung. Mereka dah kalah kabut sebab mereka tak nak ikut cara Islam. Tapi kalau mereka dah terdesak, tak ada apa-apa cara, yang mereka buka tu Al-Quran. Kita tengok beberapa orang Yahudi hafal Al-Quran. Sebab itulah ketika Imam Hasan Al-Basri, salah seorang ulama di Basra, di Irak. Irak itu dulu ibu kotanya ilmu. Ibu kota ilmu yang sekarang dah hancur tu. Dulu ibu kota ilmu. Kufah dengan Baghdad. Kufah dengan Baghdad, kemudian dengan Basra. Sampai kalau kita nak pelajari ilmu nahwu, akan ada perbezaan dekat situ. Ulama Basri mengatakan ini, ulama Kufi mengatakan ini. Imam Hasan Al-Basri ketika itu dia mengatakan, ada orang datang ke dia, wahai Imam, sekarang anakku dah hafaz Al-Quran. Hafaz dalam bahasa Arab itu yahfaz, menghafaz. Tapi apa kata Imam Hasan Al-Basri? Imam Hasan Al-Basri mengatakan
dia yang hafal Al-Quran, tapi Al-Quran yang hafal dia, Al-Quran yang jaga dia maksudnya. Ayat itu sama, tapi makna itu berbeda. Al-Quran yang hafal dia. Sebab itu Imam Ibn Jauzi mengatakan, kalau kita nak anak kita berjaya atau minimal terselamatkan, letaklah anak kita di dalam beranda Al-Quran. Maksudnya hidupkan dia hari-hari dengan Al-Quran, hari-hari tahu Al-Quran, hari-hari dia cinta Al-Quran. Itu minimal boleh selamatkan dia. Sebab kehidupan kita, Nabi Muhammad SAW bersabda, tidak lewat atau tidak akan datang suatu generasi melainkan generasi yang akan datang itu lagi teruk daripada generasi sekarang. Nabi Muhammad SAW dah sebutkan kepada kita, semakin lama semakin teruk, terus macam itu, kecuali orang-orang yang selamat. Dan orang-orang yang selamat ini macam mana? Orang-orang selamat adalah orang-orang yang selamat pandangan dia, orang-orang yang selamat tangan dia, orang-orang selamat mata dia, orang yang selamat mulut dia, orang yang selamat kaki dia, orang yang selamat anggota tubuh mereka. Tangan mereka tak gunakan untuk membunuh orang lain. Ustaz, saya tak membunuh. Nabi Muhammad SAW dah beritahu kita, nanti di akhir zaman orang tersebut duduk di ujung dunia, tapi dia dihitung sebagai pembunuh orang di ujung dunia belahan yang lain. Macam mana boleh terjadi? Sekarang dah ada handphone, media sosial, ada kes macam-macam. Oh, itu kena dibunuh tuh, halal darahnya. Padahal umat Islam, dia hanya share je. Orang tersebut halal darah dia share. Lepas itu orang tersebut dibunuh. So share, yang share ni satu tangan dia tekan dia kena ikut sebagai orang pembunuh di sana. Nabi Muhammad SAW dah sebutkan kepada kita semua, itu semua adalah hadis akhir zaman dan kita semua kena faham. Dan yang paling suka share adalah orang yang selalu pegang handphone, hari-hari pegang handphone. Sampai ada istilah, saya lupa, saya pernah baca, orang yang kalau handphone dia tertinggal tu, dia akan panik sampai dia gelabah, dia jadi blur. Apa nama dia tu lupa. So dia dah cinta dengan handphone dia, dia anggap dunia ni dengan handphone dia. Tuan-tuan dan puan dirahmati Allah, tahu ke tak kenapa orang Yahudi membuat YouTube? Tahu apa arti tube? Tak kan? Orang Yahudi dan Nasrani, dia nak buat hidup kita di dalam kotak tu. Dia nak sempitkan kita punya fikiran, dia nak sempitkan kita punya wawasan. Dia nak buat kita, apa yang kita lihat itulah kebenaran. Itu sistem mereka. Sehingga hidup kita kalau nak tengok, oh tengok dekat YouTube tu, oh tengok dekat YouTube tu, oh tengok dekat Google. Sekarang berapa banyak orang yang guru mereka Google? Ramai. Graduate university Google ramai. Nak tahu masalah, cari dekat Google. Oh macam ni, cari dekat Google, lepas tu sampaikan dekat orang. Tapi kalau disuruh bahasa Arab, dia tak boleh. Baca Al-Quran tak boleh, baca Iqra pun tak boleh. Saya cakap, Ustaz hari ini dah banyak terjemah. Kalau bahasa terjemah tu adalah bahasa yang paling mulia, maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan turunkan Al-Quran dengan semua bahasa yang ada di dunia. Tapi Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quran mengatakan, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Kami yang menurunkan Al-Quran dan kami yang akan menjaganya. Dan Al-Quran itu dengan bahasa Arab. Ketika ayat turun dengan bahasa Arab, di kaum yaqilun, Allah tutup bahasa Arab ini untuk orang-orang yang nak berfikir, untuk orang-orang yang nak mengkaji, untuk orang-orang yang nak mempelajari. Sebab itulah kuliah jurusan fakulti sastra, dia adalah kuliah yang favorit, tapi orang jarang nak masuk situ, takut. Yang ramai sekarang ni manajemen, accountant, semua perkara-perkara yang boleh dia keluar daripada situ, dia dapat duit. Fikiran dia hanya duit je. Tapi bahasa Arab dah hilang. Padahal seorang doktor di Turki, dia pernah menjelaskan ketika dia tengah ada wawancara, dia doktor. Ketika dia ditanya macam mana boleh berkembang kedokteran, dia cakap
para pakar, dokter, profesor, mereka boleh bahasa Arab sebab mereka baca buku-buku ulama Islam tentang kedokteran. Sekarang kalau kita dah belajar bahasa Arab pun, nak mempelajari buku-buku yang terdahulu tentang ilmu kedokteran kita akan susah. So, yang pertama, bahasa Arab mereka tak ada baris. Yang kedua, bahasa Arab mereka tak ada titik. Dulu ulama kalau nak tulis bahasa Arab Bismillahirrahmanirrahim tak ada titik. Sekarang kita dah ada titik, tak boleh nak baca. Tak ada baris, Ustaz. Okey, bagi baris. Dah ada baris pun tak boleh nak baca. Ustaz kena tulis, Ustaz kena ulang balik, Ustaz. Cara kita. Itu caranya orang Yahudi dan Nasrani nak lemahkan kita, nak lemahkan kita, nak lemahkan kita. Terus semakin lemah, semakin lemah, semakin lemah. Kalau kita dah lemah, dia akan keluarkan ilmu dia akan buat negara ni teknologi maju, modern, ilmu hebat, ilmu-ilmu yang baru dia buat macam-macam teknologi. Kita merasa takut, kita merasa kecil. Kita tengok, oh orang ni hebat ni, orang ni hebat ni. Soalan yang pertama, apa agama dia? Sudah confirm. Oh dia non muslim. Tengok non muslim boleh buat macam ni, non muslim buat macam ni, non muslim buat. Media akan sokong dia semuanya. Tapi kalau ada orang muslim yang buat, dia tak nak sokong. Ni muslim ni, oh barang dia ni tak cantik, ni brand dia tak okey lah, ni macam-macam alasan. Dan ketika profesor tadi mengatakan, sampai sekarang pun buku tersebut masih ada lagi. Dia terjemahkan ke bahasa Yunani, kemudian dia terjemahkan ke bahasa Spain, kemudian dia terjemahkan ke bahasa Inggris. Bahasa Inggris ini bahasa yang terakhir di dalam ilmu kedokteran, disebutkan oleh doktor tadi. Dan semua istilah-istilah yang ada sekarang ni, semua istilah daripada bahasa Arab. Mereka buat sebut nama yang sama, tapi mereka tutupi. Sebab mereka tahu kalau umat Islam bangkit, kita yang takut. Kenapa? Sekali lagi saya jelaskan, perempuan yang diserang. Kenapa perempuan yang dijatuhkan terdahulu? Sebab Nabi Muhammad SAW dah bagi tahukan kepada kita bahwasanya fitnah akhir zaman yang paling teruk kepada lelaki adalah perempuan. Sekarang perempuan adalah saya nak bertanya, dokter kandungan dia lebih banyak lelaki ke perempuan? Lelaki. Dia lebih banyak lelaki. Bahkan waktu saya datang ke Indonesia, waktu itu tengah bergaduh dokter kandungan lelaki dan perempuan. Sampai dokter kandungan lelaki itu dia monopoli semua tempat. Dia kata kalau ada orang pergi dekat dokter ni, bagi obat yang palsu, bagi obat yang expired. Sebab perempuan akan lari dekat dokter kandungan perempuan. Sebab watak, tabiat, asal perempuan malu. Dia akan cari mana dokter perempuan, tapi bergantung dengan dokter lelaki. Dia cakap kalau semua dokter perempuan, kita dapat apa? Ada Allah Subhanahu Wa Taala dah atur masing-masing, ada kerja masing-masing. Yang perempuan kerja dia ini, yang lelaki kerja dia ini. Sebab itu para ulama mengatakan jangan sampai yang namanya perempuan ikut kerja lelaki, lelaki ikut kerja perempuan. Tapi Nabi dah beritahu akhir zaman dah bercampur semuanya. Yang lelaki tak tahu mana kerja perempuan, yang perempuan tak tahu mana kerja lelaki. Itu sebab ada sekarang lelaki pakai tudung, dia nak nampak cantik. Ada pula perempuan dan ada orang berpendek, dia cakap nak nampak handsome, gentle girl dia cakap. Dan berubah dan akhir zaman semuanya. Sebab Nabi Muhammad SAW dah ingatkan kepada kita. Dan kemudian ketika kita nak jaga tadi, kita jaga tangan kita jaga mata kita, itu semua adalah ajaran Nabi Muhammad SAW. Semua diajarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam ayat suci Al-Quran tentang akhlak yang pertama. Sebab pujian Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi Muhammad SAW, wa innaka la'ala khuluqin azim. Kalian memiliki nabi yang sangat agung, nabi yang sangat mulia. Dan kemudian di sini saya akan menjelaskan ada beberapa sahabat yang sangat hebat. Saya tulis dekat sini soal nama dia. Ada beberapa yang mungkin tuan-tuan tak pernah dengar. Perempuan zaman Nabi Muhammad SAW adalah perempuan yang cinta majlis ilmu. Dan alhamdulillah saya sekarang berada di hadapan perempuan-perempuan yang cinta akan ilmu, perempuan-perempuan yang cinta kepada Nabi Muhammad SAW, dan perempuan-perempuan yang insya Allah menjadi
pendidik umat Nabi Muhammad SAW yang membuat semua umat Islam menjadi umat yang benar, menjadi umat yang ditakuti oleh orang Yahudi dan Nasrani. Di sini disebutkan Ummu Salamah, istri Nabi Muhammad SAW. Ketika itu ada orang tengah sisir rambut Ummu Salamah. Ketika itu mendengar Nabi Muhammad SAW berdiri di mimbar dan mengatakan, "Ayyuhan nas, wahai para manusia." Satu kali Nabi Muhammad dipanggil sahabat dia. "Ayyuhan nas, wahai orang manusia, wahai para manusia." Tapi Ummu Salamah tengah disisir lagi. Kalau bahasa sekarang tengah berdandan lagi. Dia cakap dengan orang yang tukang sisir tadi, "Stop. Aku nak dengar Nabi cakap." Orang yang nyisir tadi mengatakan, "Wahai Ummu Salamah, Nabi Muhammad tadi panggil orang lelaki. Kenapa kau nak dengar?" Apa jawaban Ummu Salamah, seorang perempuan yang cinta akan ilmu? Jawaban Ummu Salamah, "Ini minan nas." Nabi Muhammad sebut tadi, "Wahai manusia, aku di manusia." Aku pernah dengar Nabi Muhammad SAW cakap. Dia tengah-tengah berdandan, dia nak pergi kemana. Tapi waktu Nabi Muhammad SAW ada majlis ilmu, dia akan ikut dengar. Dia tinggalkan berdandan. Tak, tunggu dulu, aku nak dengar. Itu sahabat Nabi Muhammad SAW yang sebagai istri Nabi Muhammad SAW yang pertama kali kita kena cinta kepada ilmu. Sebab kalau kita tak cinta, kita tak boleh nak buat. Kalau kita dah tak boleh nak buat, macam mana kita nak ajarkan kepada orang lain? Macam mana kita nak sampaikan kepada orang lain? Itu salah satunya adalah Ummu Salamah. Dan kemudian pernah ada sahabat perempuan Nabi Muhammad SAW datang kepada Nabi Muhammad SAW. Datang ni dia protes. Nabi Muhammad SAW Nabi, tapi Nabi suka sahabat yang protes, sebab akan ada perkembangan. Ketika itu sahabat Nabi Muhammad SAW, perempuan datang kepada Nabi Muhammad, "Wahai Nabi Muhammad, kita ni dah kalah dengan lelaki. Hari-hari engkau ajar lelaki, hari-hari engkau bagi ilmu orang lelaki. Kita ni nak macam mana? Kita nak juga majlis ilmu untuk perempuan." Jadi perkumpulan tuan-tuan perempuan sekarang ni, perempuan ni dah ada dari zaman Nabi Muhammad SAW. Satu orang perempuan minta kepada Nabi Muhammad SAW buat kelas khas untuk perempuan. Jadi kalau ada yang mengatakan kelas kita ni bid'ah, dia tak baca sejarah. Saya rasa tak akan ada orang mengatakan kelas bid'ah. Tapi boleh jadi nanti akhir zaman, akhir nanti mengatakan, "Oh, ini kelas semuanya perempuan, bukan ustaz ni bid'ah." Dia akan arahkan bid'ah itu, dia cakap kita ni bercampur lelaki dengan perempuan. Tapi Nabi Muhammad SAW dah ajarkan kepada kita, sahabat Nabi Muhammad SAW yang minta kepada Nabi Muhammad. Ketika itu Nabi Muhammad SAW mengatakan, "Okey, baiklah, kumpulkan semua perempuan jam sekian di tempat sekian." Itu cara Nabi Muhammad SAW. Jadi cara perempuan yang sekarang buat ni adalah cara Nabi Muhammad SAW. Duduk di suatu tempat, jam berapa sampai jam berapa, ada kelas agama, adalah cara Nabi Muhammad SAW untuk mendidik sahabatnya. Ketika itu sahabat tadi yang meminta kepada Nabi Muhammad SAW dan protes, "Kenapa engkau mengajar lelaki je gitu? Mana perempuan?" Itu adalah sahabat Nabi Muhammad SAW. Kemudian ketika Nabi Muhammad SAW selepas mengajar kelas yang tadi ditentukan, di akhir kelas tadi Nabi Muhammad SAW bersabda, "Barang siapa yang punya anak perempuan 3 dan dia boleh jaga sampai perempuan tersebut menikah, 3 anak tadi akan menjaga dia dari api neraka." Kemudian ada satu perempuan angkat tangan, "Wahai baginda, anak aku 2. Dia cakap, "Wasnen." Okey, yang punya anak 2 pun sama. Nabi Muhammad tak sebut 1, Nabi Muhammad sebut 2. Untuk kelas yang perempuan. Ada riwayat lagi yang 1, tapi kelas tersebut lelaki dan perempuan. Yang untuk perempuan, Nabi Muhammad SAW punya anak 3 perempuan dan ada lagi 2 anak perempuan. Mengapa Nabi Muhammad SAW berikan berita gembira seperti itu? Sebab Nabi Muhammad SAW tahu generasi selanjutnya yang ramai perempuan, tak ada pendidik perempuan. Semakin sedikit pendidik yang betul-betul ikut ajaran Nabi Muhammad SAW, nak ikut ajaran Islam. Ingat, ajaran Islam ni bukan ajaran yang selalu mengkafirkan orang.
bukan ajaran yang selalu memaki orang, bukan ajaran yang menyusahkan orang, bukan ajaran yang membuat orang takut kepada Islam, bukan ajaran yang membuat orang tuh takut nak masuk masjid. Sebab kaidah agama Islam, segala sesuatu yang mengusik orang lain, mengganggu orang lain, itu bukan ajaran Islam. Itu yang kena kita faham. Islam adalah agama kedamaian. Kalau ada orang yang mengaku Islam, dia buat tak damai, dia yang salah, dan jangan pernah salahkan agama Islam. Sebab kaidah agama Islam adalah agama yang penuh perdamaian. Sebab itu nama dia Islam. Islam adalah damai. Orang yang masuk agama Islam nama dia Muslim. Muslim itu orang yang berserah diri kepada kedamaian. Kalau ada orang yang nak berperang, dia tak nak perang. Kalau ada orang yang bergaduh, dia tak nak bergaduh. Kalau ada orang yang memaki, dia tak nak memaki. Sebab ajaran agama Islam, al-muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Yang nama dia orang Islam adalah orang sebelah dia, jiran dia, yang selamat daripada lisan dan tangan dia. Itu adalah orang Islam, dan itu adalah ajaran Nabi Muhammad SAW. Sebab itu Nabi Muhammad sangat perhati terhadap perempuan. 3 anak boleh jaga, okey, dia akan menjadi penghalang dari api neraka. Nanti anak tadi 3, dia akan punya anak juga. Dia akan ikut sebagai jaminan daripada Nabi Muhammad SAW. Kalau sekarang ada orang boleh bagi kita jaminan, okey, kau buat 1 bulan ni, aku bagi rumah banglo yang besar. Akan buat ke tak? Akan buat, confirm akan buat. Okey, kau akan kerja 24 jam selama 1 minggu. Lepas 1 minggu, aku akan bagi Ferrari. Orang tu akan kerja ke tak kerja? Akan kerja, confirm. Dia tak kisah pun 24 jam. Hari-hari dia akan buat kerja. Sebab yang dia nampak apa? Ferrari depan dia. Tapi ini syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Syurga tu harganya sangat mahal. Sebab itu Nabi Muhammad SAW bersabda, "Huffatil jannatu bil makarih." Syurga ni, ini syurga, contoh ini syurga, huffatil jannatu bil makarih. Syurga ni dikelilingi dengan perkara yang tidak disukai manusia. Apa yang tidak disukai manusia? Tengah-tengah tidur ada yang kejut dia, suka ke tak? Tak suka. Ini tengah-tengah tidur, sedap, malam, kenyang, tidur, kena bangun subuh. Bangun subuh, jom, kejut. Suka ke tak? Tak suka manusia. Lepas bangun subuh tak boleh telat pula. Kemudian lepas balik kerja, nak mandi, makan, kenyang, dah tertidur. Orang kejut lagi, bangun solat isyak. Tak payahlah, nanti. Itu perkara solat sahaja. Sebab itu Nabi Muhammad SAW mengatakan, solat yang paling berat terhadap orang munafik solat subuh dengan solat isyak. Dalam riwayat yang lain, solat subuh dengan solat asar. Itu solat yang paling berat. Jadi Nabi Muhammad SAW dah bagi tahu kita. Okey Ustaz, orang tersebut dia tak pernah solat subuh, orang tersebut dia tak pernah solat asar, boleh ke tak kita panggil dia munafik? Tak boleh. Semua sifat Nabi Muhammad SAW yang beritahukan kepada kita, itu tugas Nabi Muhammad untuk sampaikan. Kita tahu, kita diam. Kita tegur dia, jom pergi solat. Kita nasihati dia. Jangan sampai lisan kita terdidik untuk memaki orang. Kalau kita tengok orang tersebut ni bermaksiat, jangan kita benci orang tersebut, kita benci maksiat dia. Dan yang paling terjadi perkara ini lepas kita kelas. Karena puan-puan yang dirahmati Allah dengan tuan-tuan, lepas hadir kelas ni akan keluar dari masjid ni. Keluar dari masjid akan nampak orang sembang dekat jalan, duduk, melepak sana, melepak sini. Okey, apa yang terbetik dalam hati? Kalau dia sampai terbetik, orang ni habiskan masanya, dia tengok aku baru hadir kelas ilmu, hadir majlis agama, itu berarti hati dia tak betul lagi. Itu yang cara yang paling nampak yang akan kita lakukan nanti lepas keluar dari sini. Tapi kalau hati kita nampak, ya Allah kasihannya, semoga Allah beri hidayah kepada mereka. Macam mana Allah beri hidayah kepada aku, Allah beri hidayah kepada mereka. Itu baru dia keluar dari majlis ilmu, dia dapat hasil.
dia dapatkan faedah. Tapi kalau dia keluar dari majlis ilmu, dia nampak orang yang tak hadir majlis ilmu, dia anggap diri dia lebih mulia daripada orang tersebut, habis semua amal kita. Sebab agama Islam agama yang damai. Kita tak boleh mencaci orang, tak boleh menghinakan orang lain, tak boleh merendahkan orang lain. Itu adalah asas agama Islam. Dan kemudian ada lagi beberapa sahabat Nabi Muhammad SAW. Salah satunya namanya Asma binti Syakal. Asma binti Syakal ini sampai Sayyidatuna Aisyah puji dia. Sebaik wanita adalah wanita Ansar. Sebab dia tak malu untuk bertanya. Asma binti Syakal ni, dia tahu agama Islam adalah agama yang bersih. Asma binti Syakal ni tanya kepada Nabi Muhammad SAW tentang perkara haid. Wahai baginda, macam mana haid? Nabi dah sebut macam ni, macam ni. Maksud macam mana nak bersihkan? Okey, buat macam ni. Macam mana macam tu wahai baginda? Nabi Muhammad sebut macam tu, macam tu. Macam tu macam mana wahai baginda? Terus dia tanya. Sampai Nabi Muhammad SAW malu. Sebab isteri Nabi Muhammad tahu ketika Nabi Muhammad SAW dah malu, muka dia memerah. Sebab kulit Nabi Muhammad SAW putih kemerah-merahan. Sahabat tahu bila Nabi Muhammad marah dan bila Nabi Muhammad malu. Kalau Nabi Muhammad marah, dia ada urat dekat sini, nampak? Nabi Muhammad tengah marah, diam dia. Tapi kalau Nabi Muhammad SAW dah malu, gitu. Soalan dia. Tapi Nabi Muhammad SAW tak marah pun Asma tadi. Tak marah sama sekali. Nabi Muhammad panggil Sayyidatuna Aisyah, dijelaskan lagi, lebih detail lagi. Seperkara haid. Macam ni wahai Sayyidatuna Aisyah, praktik dia macam ni. Sekarang kau ajarkan Asma. Diajarkan oleh Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha sampai semua sahabat mengetahui tentang perkara haid tadi. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang di sini semua guru-guru, kalau mendapatkan murid yang suka bertanya, kan sabar. Sebab dia bertanya, boleh jadi dia tak tahu, boleh jadi dia nak faham, dia tak tanya, dia nak tanya terus-terusan. Begitu pula Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ikut cara Nabi Muhammad SAW. Dalam kitab Tabaqatul Syafi'iyah dah dijelaskan. Ada murid Imam Syafi'i, ketika Imam Syafi'i tengah mengajar, dia banyak soalan. Bukan banyak soalan, satu sama tapi dia tak faham. Dia tanya, wahai Imam, apa hukum ni macam ni. Faham ke tak? Tak faham. Dia tanya lagi, tak faham. Depan majlis ni, depan orang, tak faham. Di majlisnya sampai 40 kali dia tanya, masih tak faham juga. Yang hebatnya dekat majlis tu, yang pertama Imam Syafi'i sabar nak didik pelajar dia. Dan yang kedua, orang yang dengar tadi tu pun sabar. Mungkin kalau kita dekat majlis orang banyak soalan, dia dah tanya, ustaz dah jawab, faham ke tak? Tak faham. Baru satu kali yang lain dah bising, orang tak faham lah. Dah record je lah, dengar nanti dekat rumah. Dia tanya lagi soalan lagi, orang yang dekat sana belakang bising. Ini tak, semua dia. Sebab yang namanya ilmu, kalau nak kekal di dalam hati kita, saya bercakap ilmu ni ada di dalam hati. Sebab Allah SWT berikan tempat hati sebagai kunci keselamatan dunia dan akhirat. Jadi ilmu bukan hanya ada di kepala, ilmu ada di hati. Imam Syafi'i juga mengajarkan ilmu ada di hati. Ketika diulang, dia akan ada dekat hati. Macam kita tengok batu tu macam mana. Kalau kita gores, kita buat dia jalan, meskipun sebesar apapun dia akan nampak kesan dia. Macam itu pula hati. Diulang-ulang tersebut sampai Imam Syafi'i mengatakan, okey, lepas kelas ni aku akan ajarkan. Selesai kelas Imam Syafi'i keluar, murid tadi datang ke rumah Imam Syafi'i. Tahu berapa kali Imam Syafi'i ulang soalan yang tadi? 500 kali. Untuk satu murid dia ulang. Dan selepas dia ulang, murid dia jadi murid yang paling hebat, Rabi' bin Anas. Tapi kita tengok sabarnya Imam Syafi'i sama seperti sabarnya Nabi Muhammad SAW. Sebab semua cara Nabi Muhammad SAW, kalau kita nak ikut betul-betul, sabar betul-betul. Kita tanya, ada orang tanya, kita kena sabar. Okey, mungkin malu dekat sini. Okey, lepas kelas ni, jom pergi dekat Ustaz kan, syarah lagi. Itu cara Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, imam madhab kita. Semua metode cara hidup Nabi Muhammad SAW.
Dan kemudian di sini ada lagi murid Nabi Muhammad SAW, sahabat juga, yang telah saya sebutkan tadi nama-nama tadi. Mereka menjadi pendidik. Jadi setiap yang saya sebut nama-nama tadi, mereka lepas majlis Nabi Muhammad SAW, mereka dakwah, mereka didik. Dan semua anak-anak mereka jadi sahabat yang hebat. Sampai anak mereka ada yang punya 15 tahun bergaduh, adik dengan abang dia nak ikut perang pada Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad tes, oke, yang pandai memanah, yang hebat dia ikut perang. Abang dia kalah, adik dia lagi hebat, menangis. Pas menangis datang kepada mak dia cakap, jangan menangis, berlatih. Mak dia yang siapkan berlatih panah. Mungkin kalau sekarang tak tahu macam mana nak berlatih panah. Mak dia kata janganlah, di tangan sakit lah, inilah, latih di komputer, latih di macam-macam buat. Tak masalah, yang penting selama itu didikat, itu di dalam agama Islam, untuk kebaikan agama Islam, kita kena ajar. Dan kemudian di sini ada yang namanya Subai'ah bintul Harith, sahabat Nabi Muhammad SAW yang perempuan, dan mendengar majlis Nabi Muhammad SAW bahwasanya perempuan kalau iddah, dia dalam keadaan hamil, iddah dia sampai dia melahirkan anak dah habis. Waktu kelas tentang bab iddah ini yang hadir hanya perempuan. Yang sahabat lelaki ini tak tahu. Yang sahabat lelaki hanya tahunya ketika suami meninggal baru ada iddah dia lagi sendiri. Itu yang dia tahu. So dia lelaki. Okey, Subai'ah bintul Harith ni waktu lepas dicerai, dia hamil, selepas dia melahirkan anak dia, selesai dia berdandan. Sebab dia nak kahwin lagi. Dan perkara dia nak kahwin lagi bukan suatu perkara yang pelik. Sebab para sahabat Nabi Muhammad SAW nak sempurna hidup dia. Dia tak nak hidup dia lepas daripada ibadah. Selepas dia bersolat, dia berapi-rapi, dia make up semua tu, sahabat Nabi Muhammad SAW datang lagi, kau tak boleh, kau kena tunggu 4 bulan, 10 hari. Dia kata, tak, kalau aku ni hamil, selepas aku melahirkan, dan selesai dah iddah aku. Tapi sahabat Nabi Muhammad SAW tadi menyampaikan apa yang dia dengar. Lepas tu bergaduh ke tak? Tak bergaduh. Kalau sekarang mungkin orang tak dengar bergaduh. Kau ni dari mana? Bergaduh sana sini je. Sampai dalam WhatsApp pun bergaduh. Semua dalam call, 1 minggu, 2 minggu, 3 hari bersambung bergaduh. Tapi Subai'ah bintul Harith ni, dia masih nak yakinkan lagi. Ketika itu datang kepada Nabi Muhammad SAW, wahai baginda, aku tadi dah melahirkan anak. Betul ke tak iddah kau ni selesai selepas aku melahirkan anak? Nabi Muhammad SAW betul. Dan sekarang kau siap untuk menikah kembali. Ketika itu sahabat yang tadi baru minta maaf. Oh minta maaf, mungkin saya belum tahu ilmu tadi. Tapi zaman sekarang orang tak nak macam tu. Jadi kalau dia salah, kita akan dia nak minta maaf. Tak elah, buat apa malu? Orang malu nak minta maaf. Padahal sebaik-baik akhlak manusia adalah ketika dia memaafkan. Itu adalah akhlak Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad SAW memaafkan semua orang Makkah yang melempar Nabi Muhammad dengan najis, yang menghina Nabi Muhammad, yang memboikot Nabi Muhammad SAW, keluarganya. Sampai Nabi Muhammad hanya makan dedaunan sahaja. Sampai kalau Nabi Muhammad buat air besar dengan keluarganya, bentuk dia macam kambing. Karena diboikot oleh orang-orang Quraisy ketika itu. Tak ada makanan kecuali daun saja. Selepas Nabi Muhammad SAW Fathul Makkah, ayat turun idza jaa Rasulullah wal fath. Nabi Muhammad SAW maafkan semua, idhabu ba'du mutlaqa. Pergilah, saya dah maafkan. Kalian bebas. Nak masuk Islam sila, tak nak masuk Islam sila. Itu akhlak Nabi Muhammad SAW. Kita beza lagi. Ada orang maki kita, Rasul hilang, 2 tahun kemudian yang dia ingat akan tu, orang sebut nama maki aku. Itu bezanya manusia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bedanya makhluk dengan Khalik. Kalau manusia 99 kali dia buat baik, 1 kali dia buat kesalahan, manusia akan ingat kesalahan itu. 99 akan hilang. Dia kan ingat orang tersebut buat salah, orang tersebut memaki, orang tersebut ini. Dia lupa kebaikan orang tersebut.
Tapi Allah Subhanahu wa taala 99 kali manusia buat kesalahan, satu kali dia buat betul, dia ingat pada Allah dan istighfar, Allah hapus semua. Itu perbezaan antara Allah dan makhluk dia. Sebab itu sifat Allah mukhalafatul lil hawadith. Allah Subhanahu wa taala berbeza dengan makhluknya. Dan kemudian di sini ada lagi sahabat Nabi Muhammad SAW yang masih muda lagi, belia lagi. Dia tengok ayah dia ni dah tua, tak boleh nak naik onta, tak boleh nak naik kuda. Kita tengok dia masih belia lagi, dia dah cinta ini. Sebab dia ada adik-beradik dia, sama seperti istrinya sahabat Nabi Muhammad SAW, yang dia punya adik-adik perempuan dia menikah dengan janda sebab tahu orang tersebut boleh didik anak perempuan dia. Semua pendidik perempuan. Ketika itu Imra'atun Khuzaimah tanya kepada Nabi Muhammad SAW, wahai baginda, ayah aku ni dah tua, dah sakit, tak boleh nak naik kuda, tak boleh nak naik unta, susah nak berjalan. Boleh tak aku haji atas nama dia? Kita tengok masih belia lagi. Kalau umur sekarang dia masih SPM lagi. Dia datang kepada Nabi Muhammad SAW. Ketika itu yang meriwayatkan adalah Abbas, paman Nabi Muhammad SAW, pakcik Nabi Muhammad SAW. Dia mengatakan budak tu masih budak lagi. Tanya, sebab dia tahu ayah dia dah tua dan dia tahu haji itu adalah perkara yang wajib bagi yang mampu. Tapi dia sayang kepada ayah dia. Jawab Nabi Muhammad SAW, maaf, iya boleh. Hadis ini kita nak jelaskan bagaimana perempuan tadi cinta kepada ilmu dan sayang kepada ayahnya dan selalu tanya kepada Nabi Muhammad SAW. Untuk hukumnya macam mana nih, boleh kita haji atas nama orang lain? Bukan di sini tempat pembahasannya. Kita nak bahas wanita tadi, sahabat Nabi Muhammad SAW yang perempuan tadi. Dan kemudian ada lagi satu sahabat Nabi Muhammad SAW, hari-hari datang majlis, dia dah faham hukum dia dan dia pun pernah menolak Nabi Muhammad SAW. Nama dia Barirah. Barirah ini kalau dalam kitab-kitab hadis, terutama mazhab Imam Ahmad bin Hanbal, sangat famous nama Barirah. Barirah ini dulu dia adalah hamba sahaya dengan suami dia. Kemudian dia dapat perjanjian dengan tuan dia, kalau boleh buat macam ni dia akan merdeka. Selepas dia buat, dia merdeka. Kalau dia merdeka, dia akan dapat pilihan nak bersuami dengan suami yang lama atau tak. Dan ketika itu Nabi Muhammad SAW mengatakan kepada Abbas, pakcik beliau, wahai Abbas, engkau tengok ke tak Mughith, nama suami dia Mughith. Tengok ke tak Mughith hari-hari lari dekat belakang Barirah sambil menangis, Barirah aku cinta kau, aku cinta kau. Kisah romantik. Hari-hari Barirah pergi ke sana, dia ikut belakang. Hari-hari pergi sampai menangis-nangis, sampai Nabi Muhammad SAW cakap dengan pakcik dia, tengok ke tak, tengok Mughith itu macam mana dia cinta dekat Barirah. Kemudian Nabi juga sebut, wahai Abbas, wahai pakcikku, coba tengok macam mana cinta Mughith dekat Barirah ni dan macam mana bencinya Barirah dekat Mughith. Dia tak pandang pun, dia kerja-kerja jadi pusing dekat badan, dia tak nak. Ketika itu Nabi Muhammad SAW bertanya kepada Barirah, wahai Barirah, engkau nak sambung lagi beristri dengan Mughith atau tak? Apa jawaban Barirah, murid Nabi Muhammad SAW? Jawabannya, wahai baginda, engkau ni perintahkan aku atau engkau nak tolong Mughith? Lihat macam mana pandai sahabat Nabi Muhammad SAW, murid Nabi Muhammad SAW. Wahai baginda, itu perintah dari kau atau engkau nak tolong Mughith sahaja? Jawaban Nabi Muhammad SAW apa? Aku nak tolong Mughith sahaja. Kemudian apa jawaban Barirah? Aku dah tak selesa lagi dengan dia. Ketika itu dibiarkan oleh Nabi Muhammad SAW. Di sini para ulama menjelaskan, kita tengok macam mana Barirah itu memberikan soalan, wahai baginda, ini perintah atau engkau nak tolong sahaja? Sebab Barirah tahu kalau Nabi dah perintah, wajib dituruti. Tapi Nabi Muhammad SAW dia jaga perasaan perempuan. Saya hanya nak tolong sahaja.
Kemudian jawaban Barirah juga jawaban yang sangat halus. Dia tak jawab, aku tak nak dia. Dia cakap, wahai baginda, aku dah tak selesa lagi dengan dia. Ketika itu Nabi Muhammad SAW membiarkan. Ketika itu Barirah dah merdeka. Dia akan cari suami yang merdeka. Sebab Bughayl ini masih hamba saya ketika itu. Itu adalah murid Nabi Muhammad SAW. Sebab Allah mengatakan, ya ayyuhalladzina amanu istajibu lillahi wa rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Wahai orang-orang yang beriman, kalau Allah dah panggil, kalau Nabi dah suruh, wajib hukumnya diikut. Sebab itu ayat tersebutlah yang membuat Barirah bertanya kepada Nabi Muhammad SAW. Kemudian di sini masih ada dua lagi ya. Saya takut teman-teman perempuan yang di belakang dia jangan mengantuk. Biasanya duduk dalam ruangan ekor ni sedar dia dengar. Masa dia tertidur. Okey, di sini sahabat Nabi Muhammad SAW yang famous dengan gelaran dia Wahibatul Nafs. Orang yang memberikan jiwa dia untuk Nabi Muhammad SAW. Pernah suatu ketika sahabat perempuan Nabi Muhammad SAW berdiri dan mengatakan, wahai baginda, adakah engkau perlu dengan aku? Adakah engkau nak dengan aku? Nabi Muhammad tak nak sakiti perasaan perempuan tadi. Nabi Muhammad diam. Dan perempuan tadi pun faham Nabi Muhammad dah diam. Dia duduk balik. Bukan dia berdiri berjam-jam dia tunggu jawaban Nabi Muhammad. Tak. Dia tengok Nabi Muhammad. Nabi Muhammad setiap ada orang nak bertanya, dia akan jawab. Setiap ada orang yang minta, tak pernah Nabi Muhammad tolak, dia akan bagi. Dan ketika itu jawaban, tunggu jawaban Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad tak jawab, dia pun duduk. Kemudian majlis lagi yang lain, ada satu lagi perempuan yang sama. Dalam riwayat yang lain perempuan Indonesia. Dia mengatakan, dia berdiri, wahai baginda, aku nak menikah dengan engkau. Ketika itu anak daripada Anas bin Malik, dia cakap dengan ayah dia, ih tak malu perempuan ni. Dia cakap dengan orang, wahai baginda, aku nak menikah dengan engkau. Macam mana dia? Dia cakap dengan siapa? Ayah dia. Sebab ayah dia sahabat, orang besar. Dia bukan bercakap dengan kawan dia. Kalau dia cakap dengan kawan dia, dia mengumpat. Tapi dia cakap dengan ayah dia. Apa jawaban ayah dia sebagai pendidik anak dia? Dia cakap, perempuan tadi lebih mulia daripada engkau. Sebab perempuan tadi tahu harga Nabi Muhammad SAW dan tahu macam mana ketika perempuan menjadi istri Nabi Muhammad SAW, keistimewaan dia dah jadi ibunya orang mukmin. Dan yang kedua, selepas Nabi Muhammad meninggal tak boleh ada satu manusia pun yang menikah dengan mereka. Lepas itu baru anak dia tahu, oh berarti semua istri Nabi Muhammad SAW orang yang mulia. Dan orang yang mulia itu sahabat Nabi Muhammad SAW. Ketika itu Nabi Muhammad pun sama juga dia. Dan ketika dia turunkan, dia duduk balik. Dan ketika itu mendapat gelaran Wahibah Nafsihah. Sampai semua para riwayat hadis tak menyebut nama dia. Dia bagi gelaran orang yang memberikan jiwanya kepada Nabi Muhammad SAW. Dan kemudian ada lagi perempuan sahabat Nabi Muhammad SAW yang setiap lepas majlis Nabi Muhammad dia bekerja. Lepas dia bekerja, dia tak tinggalkan anak dia. Anak dia ikut majlis, dia bekerja. Anak dia belajar kepada sahabat Nabi Muhammad SAW, dia bekerja. Anak dia selesai, dia ada dekat rumah. Namanya Zainab binti Jahsh, sahabat perempuan Nabi Muhammad SAW. Dia mengatakan dia bekerja dan dia selalu bersedekah dari hasil kerja dia. Sebab kena ada perempuan-perempuan yang jadi orang kaya muslimah yang ditakuti oleh orang Yahudi dan Nasrani. Itu adalah cara Nabi Muhammad SAW. Sebab ketika Nabi Muhammad SAW masuk ke Madinah, soalan Nabi Muhammad yang keempat, mana pusat ekonomi kalian? Soalan Nabi Muhammad SAW. Ketika itu apa jawaban sahabat Nabi Muhammad dan sahabat perempuan Nabi Muhammad di Madinah? Wahai baginda, kita tak ada pusat perekonomian. Maksudnya pasar, tak ada. Pasal kalian nak jual beli benda dekat mana? Dia cakap ada dekat pasar Bani Qainuqa.
pasarnya orang Yahudi. Macam mana muamalah mereka? Macam mana transaksi mereka? Jaga wahai baginda, mereka bermuamalah dengan riba. Yang kedua, mereka kuasai jual beli emas dan perak dan perhiasan. Dan yang ketiga, mereka yang kuasai jual beli senjata. Ketiga itu Nabi Muhammad SAW kita kena buat pusat ekonomi sendiri, buat pasar. Dan sampai sekarang yang kuasai ekonomi kita orang Yahudi ke orang Muslim? Orang Yahudi dan Nasrani. Macam mana sistem dia? Riba. Dan yang kedua, siapa yang kuasai emas dengan perak di dunia ini? Orang Yahudi dan Nasrani. Kita tak nampak lagi, dia hanya beli di 1 gram berapa, 1 gram berapa, yang cari kilang ribu-ribu, berkilo-kilo berat nih, emas tuh orang Yahudi. Dan yang ketiga, siapa yang kuasai jual beli senjata? Orang Yahudi dan Nasrani. Jadi kalau kita dah tahu keadaan seperti itu, berarti keadaan kita sama seperti ketika Nabi Muhammad SAW datang ke Madinah. Ketika datang ke Madinah, zaman tersebut masih zaman jahiliyah atau bukan zaman jahiliyah? Zaman jahiliyah. Berarti kalau keadaan kita sama dengan keadaan seperti dahulu, berarti kita hidup di zaman jahiliyah modern. Ada tambahan sedikit lah, penampak cantik. Jahiliyah modern. Macam mana solusi nak selesaikan? Ikut cara Nabi Muhammad SAW. Sebab di Madinah Nabi Muhammad banyak didik sahabat-sahabat Nabi Muhammad SAW yang perempuan. Dan kemudian saya tutup dengan cerita satu sahabat Nabi Muhammad SAW yang bernama Atikah binti Zaid. Atikah binti Zaid ini istri Sayyidina Umar. Kita semua dah tahu Sayyidina Umar itu garang macam mana. Sampai syaitan pun takut. Jadi Sayyidina Umar kalau dah lalu dekat sini, syaitan takkan pernah lalu sampai hari kiamat. Tu waktu saya bercakap macam tu, ada orang yang cakap, Ustaz suruhlah Sayyidina Umar keliling dunia ni supaya tak ada syaitan. Dia cakap tak ada, zaman dulu tak ada flight, tak ada ni semua. Dan ketika itu sahabat perempuan, semua sahabat Nabi Muhammad SAW bertanya kepada Atikah, macam mana kau boleh jadi istri orang yang paling garang di dunia? Mau tengok, orang sampai tanya macam tu. Kalau soalan sekarang mungkin orang tanya, macam mana kau boleh dapat suami yang kaya ni, macam-macam. Tapi soalan dia, kau macam mana boleh dapat suami yang paling garang di dunia? Syaitan pun takut. Okey, apa jawaban Atikah? Jawaban Atikah, dia katakan, kau tahu tak, Sayyidina Umar ni keluar langkah dari rumah dia jadi singa, masuk langkah dekat pintu dia jadi kucing kalau. Itu jawaban Atikah. Tengok. Kemudian ada sahabat Nabi Muhammad SAW datang kepada Sayyidina Umar, wahai Sayyidina Umar, isteri kau cakap kau kucing. Tapi apa jawaban Sayyidina Umar? Dia cakap betul lah, aku kucing dia. Dia tak boleh adu sama sekali. Itu adalah Atikah binti Zaid, isteri Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, yang ketika itu dia yang diberikan izin oleh Sayyidina Umar untuk tetap solat berjamaah pagi dengan subuh dengan isyak. Sebab sebahagian mengatakan tak bolehlah perempuan kena duduk di dalam. Tapi isteri Sayyidina Umar, sebab orang dah tahu tak ada siapa yang nak berani nak usik isteri Sayyidina Umar, dia boleh dia solat subuh, dia solat isyak dekat masjid. Sampai ketika Sayyidina Umar dibunuh pun, ketika itu istrinya tak ada, tengah pergi di masjid. Itu adalah isteri daripada Sayyidina Umar, seorang sahabat Nabi Muhammad SAW, graduate Universiti Nabi Muhammad SAW, boleh jadi orang yang hebat meskipun suami dia orang yang paling garang di dunia. Jadi tak ada lagi dia lelaki yang lebih garang daripada Sayyidina Umar. Hanya Sayyidina Umar sahaja. Itu mendapatkan isteri Atikah, isteri yang hebat, graduate daripada madrasah Nabi Muhammad SAW. Dan masih banyak lagi anak-anak sahabat Nabi Muhammad SAW yang ketika dia ditanya siapa guru dia, ibu dia. Dan kemudian saya tutup terakhir sedikit dengan kisah tentang seorang anak yang mendapatkan pendidikan daripada ibunya yang luar biasa. Dari kecil dia didik, dari kecil dia didik, dari kecil dia didik. Kejadian dari dekat Arab. Ibu dia bagi tahu dengan anak dia, wahai anakku, kalau kau baca surat Al-Ikhlas ni, Qul huwallahu ahad 10 kali,
Allah akan bangunkan rumah dekat engkau di syurga. Dia cakap macam tu supaya anak dia baca. Waktu anak tu baca Bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ahad, beberapa kali ibu dia nak baca. Waktu ibu dia cakap Bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ahad, dia cakap, mak, jangan baca. Kenapa? Kenapa aku tak boleh baca? Apa jawaban anak kecil tadi? Engkau tak payah baca sebab engkau akan tinggal dekat rumah aku di syurga nanti. Itu adalah anak didikan daripada ibu yang betul-betul mendidik sesuai dengan ajaran Nabi Muhammad SAW. Dan semoga Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita pendidik-pendidik yang luar biasa, ikut secara sahabat Nabi Muhammad SAW, ikut cara ulama, ikut cara Nabi Muhammad SAW. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fir nurana wa su'ibana farijumana wa ila khairi karidna wa isyari ba'adna kita hawa'ijin dunia wa dunia wal akhirah. Allahumma faqihna bid-din wa 'allimna ta'wil wahdina wa iyyakum ila sawa'i sabil. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhaman malaikatil muqarrabin ya rabbi ya karim. Allahumma ya man wafaqa 'alal khair wa 'ana 'alaih wa waffiqna lil khair wa 'ana 'alaih. Allahumma barik lana fi rajab wa sya'ban wa ballighna ramadan. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin.